Seorang ahli parlimen pembangkang hari ini menyifatkan kegagalan kerajaan meluluskan rang undang-undang RUU, anti lompat parti boleh mengakibatkan MOU, antara kerajaan dengan PH rosak. Ahli Parlimen Permatang PAO, Nurul Izzah Anwar, berkata ia juga menunjukkan MOU transformasi dan kestabilan politik yang dimeterai sebelum ini tiada kredibiliti dan hanya mempercepatkan keruntuhan kerajaan sedia ada. Jika pilihan raya membawa kepada kerajaan dengan majoriti yang rapuh, kredibiliti MOU untuk mengekalkan kestabilan akan terjejas oleh kegagalan untuk meluluskannya minggu ini, katanya dalam ciapan di Twitter beliau.